Terima kasih Maria. Segmen ini kami akan bawakan kepada anda perkembangan luar negara. Saya February James dan ini Jendela Global. Australia melonggarkan sekatan sempadan antarabangsanya bermula 1 November, pertama kali sejak pandemik COVID-19 melanda pada Mac 2020. Individu yang lengkap divaksin dibenarkan mengembara sementara negara itu juga mula menerima pelancong dari luar negara. Berikutan daripada kelonggaran sekatan perjalanan di negara tersebut, Zaini Ahmad sempat meninjau keadaan norma baru di sana setelah 590 hari sempadan antarabangsa ditutup, tertutup, hari ini Australia membuka pintunya kepada ketibaan antarabangsa. Namun hanya rakyat dan penduduk tetap saja dibenarkan masuk setakat ini. Dan antara penerbangan pertama, United Airlines dari Los Angeles, manakala Singapore Airlines akan memulakan penerbangan pada 8 November ini, disusuli dengan Thai Airways International seminggu kemudian. Satu kebebasan yang telah lama dinantikan oleh rakyat Australia. Penduduk dua bandar terbesar di Australia, Sydney dan Melbourne, kini diberi kebebasan baru yang digelar Freedom 2.0. Tapi dengan beberapa syarat. Dan perkataan yang sering digunakan ialah kehidupan di bawah new normal. Jadi apakah maknanya kebiasaan baru ini? Jadi di bawah kehidupan new normal atau kebiasaan baru ini, topeng tidak perlu lagi dipakai jika berada di kawasan luar. Namun harus digunakan jika ingin masuk ke kawasan tertutup seperti cool market ini. Apa yang penting ialah QR code harus di scan untuk contact tracing. Kedai runcit uh, kecil seperti kedai Indonesia Grand Laguna ini juga tidak memerlukan sijil bukti suntikan. If you want to go to grocery store, you just can uh, scan the QR code to check in in the location mm -hmm. and wear your mask. Mm -hmm. That's it. Is it it's busy like, now? It wasn't too bad, but it's, it's getting easier nowadays mm -hmm. after the lockdown. is. Sehingga kota Melbourne yang komprehensif di boleh dianggap antara yang terbaik di dunia. Tetapi bas dan yang ini trend dan mengikut protokol, topping muka harus digunakan sepanjang perjalanan. bisa membeli belah Horton antara kawasan paling eksklusif di Melbourne. Di mana juga terletak Swinburne University. Dan apa yang boleh dilihat ialah tidak seperti Amerika Syarikat di mana terdapat segolongan anti-vaksin yang mengganggu malahan mengancam mereka yang ingin memakai tutup buka. Tapi di kawasan sebegini, penduduknya sedia mematuhi undang-undang COVID-19. Dengan itu sekian rakuman berita dari Australia. Saya Zani Ahmad, TBS, Horton, Melbourne. Ini pula perkembangan di Jepun. Gabungan parti pemerintah Jepun mengekalkan majoriti pada pilihan raya umum semalam dengan Perdana Menteri Fumio Kishida berikrar memberi tumpuan meningkatkan ekonomi negara itu sebagai kuasa ketiga terbesar dunia. Rata-rata pelabur di Tokyo gembira menerima berita kemenangan Parti Liberal Demokratik LDP yang menyaksikan Kishida dan rakan gabungan parti Komito memenangi 293 daripada 465 kerusi di Dewan Rakyat. LDP menang pilihan raya meskipun jumlah kerusi yang dimenangi berukuran. Tinjauan mendapati olah ramai percaya terhadap LDP yang memegang kuasa hampir berterusan sejak 1950-an. Kishida berhadap dapat mengekalkan pakej lansangan baharu menjelang akhir tahun ini untuk menatasi kesan COVID-19 terhadap ekonomi. LDP juga berikrar akan meningkatkan perbelanjaan pertahanan untuk mengatasi ancaman daripada China dan Korea Utara. Bagaimanapun, Perdana Menteri Baharu itu perlu bersedia sepenuhnya untuk berhadapan kemungkinan gelombang ke-6 jangkitan virus sewalar musim sejuk ini. Menurut penggalan akhbar harian Asahi Shimbun, Kishida bertugas mahu melaksanakan idea dasar ekonominya. Penurunan bilangan kerusi RDP sudah dijangkakan selepas pendapurnya Yoshihide Suga meletak jawatan hanya setahun dalam jawatan itu. Ia susuran ketidakpuasan hati orang lama terhadap tindak balas kerajaan berhubung penurusan pandemik COVID-19. Media tempatan melaporkan kira-kira 56% pengundi keluar menunaikan tanggungjawab mereka. Ia merupakan kadar peratusan keluar mengundi yang rendah yang direkodkan negara itu sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Hazuki Ijima, TBS Tokyo. Sidang kemuncak G20 yang melaburkan tirainya pada Ahad meluluskan deklarasi mengesahkan peranan penting multilateralisme dan kerjasama antarabangsa dalam mengatasi cabaran global yang dicetuskan pandemik COVID-19. Antara yang ditekankan Sultan Brunei Sultan Hassanal Bolkiah ialah pemuliharaan dan pelindungan alam sekitar yang memerlukan kerjasama dan usaha secara global. Selanjutnya Paula Malay Ali ada butirannya. The G20 summit held last week focused on the climate change and environment. The events were the coming together of world leaders in Rome, Italy, including His Majesty Sultan Haji Hassan Bolkiah, Sultan Anyan Niputu, and Aruna Darussalam in Atita, delivered at the second session of the G20 summit as guest of the chair. His Majesty reiterated ASEAN's 2021 commitment to implementing the United Nations framework on climate change and the Paris Agreement. Developed nations were urged to assist in the support of adaptation and mitigation actions through finance, technology development, and transfer and capacity building. And the monarch also shed some light on the transition of ASEAN into a circular economy, welcoming the sharing of best practices. Also, stressed was the involvement of the youth in policymaking as the future leaders and inheritors of this planet. In conclusion, his majesty also shared ASEAN's establishment in the strategic and holistic link to emergencies and disasters in a to be more prepared against future crises. At the end of the summit, leaders endorsed the G twenty Rome Leaders Declaration and enjoyed a dinner, as hosted by the President of the Republic of Italy, Sergio Mattarella. Paul Mana Ali for TVS reporting from Runena Rasellum. Perkembangan di Indonesia. Kerajaan Indonesia menurunkan harga ujian polymerase chain reaction PCR kepada satu kadar harga yang lebih rendah berbanding sebelumnya bagi menggalakkan orang awam melakukan ujian tersebut sebelum musim perayaan Hari Natal dan Tahun Baru. Ia berikutan segelintir orang awam yang berpendapat harga ujian PCR sebelum ini lebih mahal dari harga tiket kapal terbang dan membebankan. Ridwan Sirgar ada perinciannya. Aturan yang mulai resmi berlaku 27 Oktober 2021 ini menetapkan harga tertinggi tes PCR kini hanya Rp275.000 untuk Jawa Bali dan maksimal Rp300.000 untuk luar Bali dan Jawa. Tarif tes COVID-19 atau COVID-19 jenis rapid test PCR terbaru ini berlaku untuk masyarakat yang melakukan pemeriksaan secara mandiri atau atas permintaan sendiri di laboratorium maupun rumah sakit. Namun aturan ini tidak berlaku bagi rumah sakit yang penyelenggaraan tesnya mendapatkan bantuan atau yang ditunjuk oleh pemerintah sehingga tarif tes PCR-nya bisa lebih rendah daripada rumah sakit ataupun laboratorium mandiri. Tidak hanya itu, tes masa berlaku untuk PCR e, bagi calon penumpang pesawat juga lebih panjang menjadi 3 kali 24 jam dari sebelumnya hanya 2 kali 24 jam dengan hasil pemeriksaan tes PCR dikeluarkan maksimal 1 kali 24 jam dari saat tes dilakukan. Penurunan harga tes PCR ini dilakukan setelah melalui berbagai evaluasi terkait dengan komponen biaya, yakni jasa pelayanan atau sumber daya manusia, komponen regen, biaya administrasi, overhead, dan biaya lain yang disesuaikan dengan kondisi saat ini, dalam keterangannya Dirjen Pelayanan Kesehatan Kementerian Kesehatan Abdul Qadir meminta kepada dinas di provinsi dan kabupaten kota untuk melakukan pembinaan dan pengawasan terhadap pemberlakuan pelaksanaan batas tarif tertinggi untuk pemeriksaan rapid test PCR. Jika masih ditemukan pihak yang tidak menerapkan tarif terbaru, maka ada sanksi yang dikenakan mulai dari penutupan layanan hingga pencabutan izin operasional. Dari pantauan pelaksanaan aturan ini sejumlah tempat seperti rumah sakit dan laboratorium sudah langsung melakukan penyesuaian tarif. Ridwan Siregar TVS Jakarta Baiklah, laporan itu tadi mengakhiri jendela global untuk malam ini. Saya Fabric James, salam hormat dan selamat malam.